Assalamualaikum korang. Hai, hari ni saya nak tunjuk dekat korang macam mana cara-cara nak masak cornflake madu. First korang kena cairkan mentega dan korang letak madu. Okey. Lepas tu korang kacau-kacau sampai dia mendidih sikit. Lepas tu dah sejuk, korang tambah cornflake. Mudah je korang gaul-gaul sampai madu sebati dengan cornflake. Lepas tu korang boleh dah letak dekat dalam acuan. Korang letak acuan dan korang bakar. Okey. Lepas dah bakar, korang keluarkan. Set minit nanti bawah akan letak dekat situ. Dan dah siap. Lepas tu korang boleh makan untuk raya nanti. Selamat mencuba.